dan pri kemanusiaan. Jadi bila rasa perkara yang sangat-sangat penting dalam hidup ni hilang, maka diperlihatkan pula orang lain Merasai macam tu. Macam kita hari ni kita kata, awak dah rasa perit rasanya. Sabar berbanyak. Kita boleh cakap. nah, cara ni, hujan betul bertimpa ha, konflik kesihatan dengan COVID sebagainya. Orang yang pernah rasa tu, positif tu, bila orang lain kena positif tu Dia bukan lega Tapi dia simpati tu tinggi lebih sikit Wah awak dah rasa perit Ya Allah Lepas kita punya concern pada orang yang kena yang Lepas mana kita kena tu kuat oh, Dulu nak tengok jumlah 20 ke 30 ke 15K ke 15 ke ke 6 ke lah Tak komen nombor Tapi kalau dia sebahagian daripada keluarga tu Dia sebahagian daripada nombor tu Geling saja. Oh, banyak ya Allah, ya Allah. Geling, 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 Nak bantu. Ha? Menunjukkan bahawa dia menyerap perkara itu. Jadi anak yatim dia rasa itu. Penderitaan yang dia alaminya dia akan rasa begitu kerana dia melibatkan emosi, mentaliti. Jadi sebab itu Islam mengemukakan isu mental ni ke hadapan untuk diberikan pengawasan, bimbingan, beri motivasi tertinggi untuk dijaga fa ammal yatim fala takhar ada pun anak yatim jangan mengasari mereka jadi sebab itu Rasulullah alhamdulillah lahir dalam golongan ini sebab itu Rasulullah concern sangat-sangat tinggi soal dengan kanak-kanak soal orang-orang yang ditinggalkan balu-balu tentera Ha? balu balu tentera sehingga wau, Nabi sallallahu alaihi wasallam bila kita tengok sejarah perkahwinan Nabi sallallahu alaihi wasallam 11 orang riwayat 9 orang riwayat jangan lihat pada jumlahnya itu itu khususiat Rasulullah SAW Keistimewaan Rasulullah sendiri Kita taklah ambil contoh Macam tu bilangan yang banyak Tapi kita tengok siapakah mereka tu Umur salamahnya Berapa orang lagi Semua tu balu-balu tentera Janda-janda yang ditinggalkan Anak sembilan, anak sebelas Anak tujuh Itu yang Nabi SAW kahwini Menunjukkan tanggungjawab tinggi Untuk Nabi uruskan mereka Di kalangan anak-anak yatim Ha, tu. Jadi kerja-kerjanya lebih banyak tumpu kepada golongan-golongan ni supaya mana bantuan pembelaan tu dapat disalurkan kepada mereka yang sepatutnya. Jadi satu sujud ni adalah anak yatim ni mereka ada satu isu mentaliti dan juga emosi yang perlu diuruskan. Jadi sebab tu kita hari ni pun biar bijaklah dalam buat pengaturan itu, faham fungsi kenapa pembelaan kita beri kepada golongan-golongan yatim ini. Jadi bila mana faedah kepada Nabi Sallam dia ada perasaan itu, Rasulullah baginda ada perasaan itu, maka pendakwah sangat memiliki dalam dirinya peri kemanusiaan mendalam. Okey. Senang kerja buat Nabi SAW ha? Penghayatannya tinggi ha? Penghayatannya tinggi Jadi hari ini Itulah kedudukan anak yatim Yang harus kita kita fahami Jadi uh, Biar kita buat perkara dorongan, bantuan, bimbingan tu dengan matlamat yang saya sebutkan tadi. Ha, kalau kita berhadapan dengan situasi hari ini macam tu juga. Eh? Situasi hari ini kalau kita fokus nak aktif apa yang kita nak bagi? Tak bolehlah bagi pokok rata macam fakir miskin. Kalau kita dah tahu dia banyak kan. Kita tahu dia kaya. Bagi juga duit kat dia untuk bantuan sekolah Beria pula, lebih kurang sama dengan Fakir miskin eh, Barangkali kan, contoh ataupun bantuan-bantuan apa lah Ramadan apa anak yatim khas baju raya dia pun banyak orang tu tapi yang penting bagi dia mungkin kita boleh fikir apa satu sudut bimbingan dorongan dari sudut mental kepada dia ataupun dorongan emosi kepada dia wallah lah macam mana ikut kebijaksanaan tapi kemahnya dia itu ha, baik <tuh> nombor dua jadi itu antara Uh, pertama yang kita sebut pengajarannya ni sudut Nabi SAW karakter, karakter Nabi di kalangan yang teragung, terbaik, termulia di kalangan keturunan dan backgroundnya. Yang kedua ni Nabi sendiri ada satu background yang sangat tinggi derita keyatimannya, sejarah peninggalan ibu dan ayahnya semenjak kecil. Jadi sebab tu Nabi strong, Nabi kuat. Eh, Nabi seorang yang tabah. Tiga, bila mana seseorang pendakwah itu hidup dalam suasana lebih aman damai, dengan alam fitrah semula jadi jauh daripada kehidupan dunia yang haru biru dan penuh dengan masalah adalah demikian lebih mendatangkan ketenangan dalam kepada jiwanya memberi kekuatan kepada fikirannya tubuh badan dan dirinya sekaligus dapat membawa kewarasan pemikiran dan kata-katanya oleh demikian Allah tidak memilih orang Arab yang akan membawa risalah Islam ini secara kebetulan atau tiba-tiba saja. Bahkan orang yang dipilih Allah itu jika dibandingkan dengan orang yang ada di sekitar mereka daripada bangsa-bangsa yang bertamadun pada masa itu. Maka dialah lebih suci jiwanya, lebih waras pemikirannya, lebih mulia budi pekertinya dan lebih bersedia memikul beban. Serta sanggup menghadapi peperangan dalam melalui jalan dakwah kepada Allah dan menyebarkan risalahnya ke seluruh pulsa dunia. Ini dia. Pelajaran yang ketiga ni Bagaimana dikaitkan Nabi SAW dengan kaum Bani Sa'ad Siapa kaum Bani Sa'ad ni? Ingkat cerita Halimatul Sa'diyah Sa Atau bagaimana Nabi hubungan Nabi dengan Halimatul Sa'diyah Sa Jadi hubungan Nabi SAW dengan Halimatul Sa'diyah Sa itu Iaitu Nabi Daripada kecil lagi Dipadankan kehidupan Nabi ini dengan suasana yang aman Damai sebab tu kita hari ni nak bina mentaliti kanak-kanak Anak generasi kita Daripada kecil ni jangan bagi nampak pressure kekalutan dan sebagainya Kerana dia ada tekanan Kerana dia akan membina satu kefahaman yang Yang memberi kesan pada besarnya nanti Sebab tu kita hari ni Contoh lah eh Isu yang terkini ataupun perkara-perkara yang yang moden zaman ibu bapa punya ibu bapa model lah generasi saya, generasi anak-anak tuan-tuan. Yang bina uh, untuk membina mereka, tumbuh seran mereka ni dalam suasana yang mereka ni tengok kalut mak pak ni. <laughs> kalut mak ayah ni. Ha, jadi kena ada satu time, kena ada satu period masa yang melihatkan bahawa ada satu tenang dan sebagainya. Kawan saya, dua-dua ni doktor pakar. Okay dia tanya kamu anak ramai, Saya tahu keluar anak ha, Sampai 7-8 orang Macam mana kamu, just kamu tinggal Aja anak kamu ke orang kan Tapi saya tengok quality time yang dia buat kan. Kalau ada 2 jam pun ha, Orang berduit kan orang, orang yang ada kemampuan, tapi ni daripada kerangka dia Macam mana dia buat benda ni ya? Adalah dia akan bagi Anak ni uh, Sebebas-bebasnya kan. Walaupun ada 2 jam dia pergi sewa hotel 2 jam tu, dia lepas anaknya mandi swimming pool 2 jam. <laughs> ha tu. Bagi anaknya pun meriah hai amatlah. Mandi lah Mandilah 2 jam tu. Okay. Lepas tu macam tu juga lepas ke taman. Ha. Uh, ni mana ni yang amat, amat sibuk kan. Bukan bererti kita hari ni uh, kalau yang sibuk pun maksudnya quality time bukan serobat macam tu tapi mesti menggambarkan ada smooth dalam rumah tangga tu. Kerana mentaliti anak-anak ni Mesti dibayangi pada permulaan umurnya dengan tenang Kalau tidak dia akan rasa hidup ni complicated Hidup ni susah Jadi ya, sebab tu kita rindu dulu Kalau kita uh, Kalau saya tu kita tuan-tuan sendiri Kenapa kita meletakkan Satu standard tinggi kepada ibu dan ayah kita Tanpa melihat kepada background pendidikan ibu ayah kita Kerana apa yang diberi penekanan kita kepada kita sejak dari kecil adalah itu soal adab, Ha? Soal keperitan, kesusahan Itu yang digambarkan kepada kita Okey Jadi Kita pula Kecil kita Bebas dari satu sudut Bergeraklah bila mak pak pun uh, ha, Perik, susah, nampak struggle buat kerja Tapi penekanan Kepada kita ni tinggi ha? Suruh ini, suruh itu Kasar, marah, itu ini Maka kita kecilnya itu ada sikit tekanan tapi bila besar dia mengajar kita memberi pelajaran guna bagi kita. Tapi kalau ikut sejarah Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam nak membina karakter pendakwah seperti itu. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam dihantar kepada Halimatus Sa'diyah. Yang mana Halimatus Sa'diyah ni ataupun kaum Bani Sa'ad ni adalah kaum yang sangat jauh pedalaman. Ya, jauh perjalanan di di padang daripada nama uh, di padang pasir lah eh dia panggil sahara pergi. Hmm. Dan di situ juga Nabi membina pertumbuhan jasmani rohani dekat situ. Lepas tu secara kerasulan Nabi mukjizat antara yang berlaku di kaum Bani Sa'ad ketika Nabi duduk dengan Halimatus Sa'diyah ad adalah Nabi dibelahkan dada dia di situ peristiwa itu. Dibelahkan dada untuk dimasukkan hikmah. Ha? untuk dimasukkan hikmah. Ha, itu dia. Maka di sini bila mana kecil-kecil sudah pun dapat dia punya situasi baik dan sebagainya adalah mendatangkan ketenangan jiwanya, membina kekuatan fikiran, tubuh badannya dan sekaligus dapat membina kewarasan pemikiran. itulah Nabi Sallam punya karakter hebat di ni kerana muda ataupun zaman kanak-kanaknya ada satu modul kehidupan yang sangat baik. Kita pun kena ambil contoh itu. Ha, sebab itu dan Allah Taala ni tak letak nak ambil orang yang nak urus di salah Islam. Rasul ini sebagai kebetulan Nabi ambil, ambil tak tapi dibina dengan penuh dengan penuh karakter. Eh, ha orang yang dah suci jiwanya, waras pemikirannya, maka barulah diletakkan tugas kerosulan itu kepadanya untuk betul-betul kata isu ni. Itu pun Nabi SAW ada juga stres dengan pembinaan yang cukup baik. Uh, karakter sejak pada kanak-kanak itu pun Nabi tetap dapat tekanan lebih-lebih lagi kita hari ni yang mungkin pendidikannya tidak diterap secara baik tiba-tiba kita expect besar dia nak jadi orang baik besar dia jadi hebat besar dia jadi itu ha, jauh lah eh? ha, itu dia keempat kita baca keempat eh? tidaklah layak untuk memimpin sesebuah gerakan dakwah melainkan orang yang bijak serta pintar ada pula orang yang bodoh dan sederhana daya fikirnya adalah amat tidak sesuai untuk menduduki barisan kepimpinan. Sama ada dalam bidang pemikiran, perbaikan mahu pun dalam bidang kerohanian. Bahkan sudah menjadi lumrah hidup bahawa orang-orang yang bodoh, yang berfikiran tidak menentu serta penuh dengan ragu-ragu dalam sikap dan pendiriannya adalah sama sekali tidak layak menduduki kepimpinan dalam apa jua bidang sekalipun dalam kehidupan ini. Dan apabila dengan secara kebetulan Ataupun oleh satu sebab tertentu Berjaya salah seorang daripada mereka Menjadi kepimpinan Maka lambat laun dia akan jatuh dan hancur Dan sekaligus masyarakatnya serta orang ramai Akan lari meninggalkannya setelah Perbuatan dan tindakannya jelas Mencerminkan kebodohan ke Keganjilan dan ketidaksempurnaan Cara cara berfikir ha, Yang keempat ni pula apa pelajarannya Iaitu Nabi SAW ha dilahirkan atau dijadikan ha, oleh uh, keluarganya itu di kalangan orang-orang yang berilmu okey orang-orang yang diberikan penerapan pendidikan yang baik okey jadi sebab itu <coughs> mesti orang yang bijak dan pintar maka Rasulullah sallallahu walaupun sejarah membuktikan nabi ini eh, bijak pintar macam mana Nabi Ummi Umi kena faham dia beza dengan jahil Tak kerti baca, tak kerti menulis adalah kemahiran saja. Kalau begitu, teruk benar lah mak pak kita dulu kan? Ada sampai mak pak sekarang ni, hebat pada masaknya Hebat pada menjadikan anaknya seorang doktor Tapi dia tak kerti membaca Ada Tak kerti menulis Saya Alhamdulillah, seperti eh Bapak saya orang tak kerti menulis jauh ini anak-anaknya lebih berjawi boleh tulis menunjukkan beza ummi dengan jahil Umi tak tahu baca tak tahu tulis saja tapi orang kali kepintarannya kecerdikan dalam penguasaan ilmu ada tapi jahil bukan sekadar tak tahu baca tak tahu tulis tapi dia antara orang yang tidak berpendidikan tidak berilmu tidak diterapkan soal kefahaman jelas tentang sesuatu perkara itu nama jahil Sebab tu lawan jahil adalah ilmu Al-ilmu Itu pengetahuan Tapi dengan ilmu saja pun Tak cukup Sebab itu hari ni Alim ulama Orang letak hari ni Ulama itu dia bukan Berasal daripada perkataan alim Orang alim Maka pengumpulan alim-alim ini Dia jadi ulama Bukan Ulama-ulama uh, ni berasal daripada perkataan ataupun kata dasarnya adalah alim. Oh, dia ada beza. Ada beza. Sebab tu dalam Al-Quran, innama yakshallaha min ibadihil ulama. Orang yang takutkan Allah Ta'ala tu adalah di kalangan ulama. Ulama ini bukan sekadar orang alim. Tapi adalah alim. Ha, ah, Bila al ain alif lam alim, ia adalah orang yang menguasai satu bidang ilmu. Dia punya tarifan definisi dia. Alim itu adalah orang yang menguasai satu-satu sektor ilmu tu ya. Macam tu sifulan. Dia ni tahu bidang agama. Itu pun spesifis dia adalah bidang teologi. Iaitu bidang pemikiran. Maka dia alim lah. Ada orang dalam bidang fardu kifayah, kedoktoran, kejuruteraan. Maka dia alim dalam bidang dia. Tapi apakah dia boleh jadi daripada alim tu dia akan jadi pembentukan seorang ulama? Belum lagi. Kerana ulama itu adalah daripada kategori alim. Ain lam ya mim. Apa maksud alim itu? Orang yang lebih, orang yang pakar dan lebih mendalam kefahamannya lebih satu daripada disiplin ilmu. Orang yang lebih memahami sesuatu dasar ilmu lebih daripada satu disiplin ilmu. Dia ada dua, tiga kalau kita hari ini nak ukur daripada tahap keupayaan akademik PhD dia lebih daripada satu Kalau PhD satu Dia pakar dalam bidang tu satu ya. Tapi kalau tiga, empat PhD Macam masa mengaji dulu di Mesir Mufti dia, Mufti dia dalam Mesir dia Dr. Ali Jumaah Beliau PhD dalam dua atau tiga bidang Satu bidang ekonomi, satu bidang pengajian Islam Ha nah, tu Bukanlah seorang ulama Maka orang-orang yang macam ni Kalau apa nama mereka ini yang dikategorikan sebagai orang yang takut akan Allah lebih Berbanding orang yang biasa-biasa So kedudukan alim dengan ulama itu pun beza Lepas tu hari ni jangan pukul rata Orang alim ulama ni Kema ni takut Allah Ta'ala Kalau takut tak ada banyak juga orang masalah kepada orang agama ni Dengan sosialnya dengan apanya Sebab apa? Ulama yang takutkan Allah SWT disebut dalam Quran itu sendiri adalah Pengkategorian adalah alim Iaitu orang yang pakar lebih Memahami lebih daripada satu disiplin ilmu Maka apa kita nak sebut di sini ialah Islam meletakkan fokus pendidikan Orang yang nak menjadi pemimpin ni Mesti orang yang walaupun tak sampai tahap alim tu Tapi paling kurang dia ada karakter orang yang berpendidikan ha? Sebab tu Nabi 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 Yusuf AS Ketika dia nak ambil perbandaraan jaga Mesir kan Lepas mana dia mimpi dalam penjara Dia cerita pada pemimpin ketika itu Al-Aziz memerintah Mesir ketika itu Minta buat itu, buat ini dan sebagainya sebab nanti mesti akan diberikan ujian macam ni, macam ni, macam ni. Dan penutupnya Bersilih ganti sebagainya Nabi Yusuf offer diri Boleh tak? Ini hafizun alim Aku ni orang yang ada Integriti Aku ni juga orang yang ada Keupayaan pendidikan Alim, dia guna istilah alim Jadi boleh tak aku jadi menjaga perbandaran. Jadi hari ini orang yang nak betul-betul jadi pemimpin isu pendidikan besar. Isu pendidikan dia besar. Ini karakter seorang seorang pemimpin yang ada pendidikan. Bukan semata-mata ada wibawa, pandai bercakap, pandai berpidato, pandai bersyarah, tapi pendidikan di sebalik di sebalik upaya upaya apa mungkin? Upaya beliau dalam pengalaman dan sebagainya tak ada masalah. Tapi soal pendidikan dia juga dia membentuk pemikiran membentuk pemikiran. Sebab tu Nabi SAW apa yang Nabi buat daripada kecil. Karakter dan uh, background Nabi SAW dididik masa kecil bukan gambaran tak reti, baca tak tulis tapi tengok Nabi SAW dibuat perkiraan. Budak-budak lagi disuruhnya jaga kambing. Eh kalau tak reti mengira soal jaga kambing hari-hari lebuh satu-satu. Kalau tak reti betul, betul nak ngurus kambing Bukan bela manusia, bela orang yang tak berakat Oh, orang lah. Sesuatu yang tak berakal. Bukan senang. Bukan boleh dengar cakap macam kita. Sedang orang yang berakal ni tak dengar cakap. Ini kambing. Sebab dia kecil bila lah. Kemudian sebelum dilantik sebagai rasul, urus perusahaan. Usaha per, perusahaan Nabi SAW bukan cincalan macam kita hari ni jadi dropship, jadi agent. Urus atas talian simple. Nabi buat import-export. lah pergi Syam ila fi quraish ila fi rihlat ash-shita musim panas musim sejuk ada transaction keluar masuk nabi buat benda ni wish kalau orang kita ni tak ada ilmu ilmu bisnes tak ada ilmu matematik basic tak boleh buat nabi ada nabi ada jadi sebab itu sejarah membuktikan bagaimana pemimpin yang ada soal kepimpinan ni dia akan membantu pembentukan pemikiran cara wibawa bawa dia untuk urus negara. Sebab tu yang keempat ni adalah pastinya adalah seorang pemimpin tu tak dapat lari mesti seorang yang bijak dan pintar dalam pengurusan. Jadi alhamdulillah sejarah Nabi membuktikan bagaimana pendidikan orang-orang tuanya Abu Talib, Abdul Muttalib dan sebagainya itu membawa kehebatan kepada Nabi untuk jadi seorang pemimpin yang ber berkarakter. Ha, nah, itu sajalah ya. Jadi yang keempat ambil peranan juga. Jadi yang kelima akan datang kita akan sambung lagi lah Tanda muka soal sembilan Ada soalan tanya? Silakan hmm. Oh anak bukan Islam Okay uh, Maksudnya dia bukan apa uh, Apalah Boleh kat kita kategorikan orang apa nama? Bukan Islam tu. Anak yatim. Simpati, simpati tak ada masalah. Simpati tak ada masalah. Hmm. Tak ada masalah. Nak jadi nak jaga Bahkan kita hari ni nak buat simpati kepada orang bukan Islam Islam tak Hari ni kita kata kita jaga ada seorang ambil kita kata mak ayah dia bukan Islam Dan apakah boleh kita Islamkan secara paksa ha? Apakah boleh kita Islamkan secara paksa Maka situ dalam kategori La ikrah fidin Dalam kategori ayat La ikrah Tiada paksaan untuk beragama Point di sini Tu tak boleh buat paksaan Lepas tu hari ni Nak tak nak orang tu kena berakal dulu Diberi pendedahan Islam pada dia Barulah dia tu dalam kategori faham tentang Islam dan boleh masuk Islam. Ha, itu. Kalau orang bukan masuk Islam. Dan kita kena faham juga isu-isu yatim ni kan. Azunan umur dah 50, contoh tu. Bapa orang sudah ada, boleh kategori yatim ke? <laughs> Okey. Yatim-yatim ni ulama bagi definisi satu, Kanak-kanak yang belum sampai usia balik Itu yatim ha, itu dia. Dan pula yang kematian bapak Bukan kematian mak ha, Kena ambil Kematian bapak Lepas tu kita hari ni nak buat purpose apa selected Nak buat selection apa-apa Itu yang kita kena kena cari Bukannya mati mak Kalau mati mak, bapak boleh suruh Ah, ha, itu dia. Ha, Jadi tu faham dia kan? Itulah banyak lagi yang nak cerita pasal yatim يعني فتاك والله اعلم كنا ان شاء الله اللهم صل بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم اجعل جمعنا هذا جمعاً مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما اللهم علمنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ربنا اتنا في النار وفي الاخره وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين